Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu an la muhammad rasulullah Radina billahi rabbah wa bil islami dina wa muhammadin nabi wa rasulullah Secara musim majlis, secara syukran Pengurusi Tentu yang diperjua Tentu Maswa Islam USM Abim, Ikram, Tentu Staff Dan MPP, Saudara Sesilian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur Allah SWT pada malam ini sempat sampai ke USM dan uh, seminggu dua ni kami ni dah macam celebrity lah pula jadi saya tak pernah dapat alayat yang begitu amai yang begitu berminat untuk bicara mengenai uh, Ahmad Amar yang telah pun kembali ke Rahmatullah 47 hari yang lalu. Uh, masih lagi baru, kita bisa lihat satu kehangatan yang luar biasa, satu fenomena yang langsung tidak uh, terfikir dan terbayang pada saya, kesan daripada seorang pemuda yang sangat pendiam, yang tidak banyak berkata-kata, tidak mahu menunjukkan diri sentiasa berada di belakang tabi tetapi apabila dia meninggal dunia dia tersangatlah popular di Malaysia ini khususnya di kalangan anak muda ini satu fenomena yang saya sampai sekarang saya tidak memahami dan saya tidak mengerti apa jadi sembah Allah Subhanahu Wa Taala Ya, menjadikan suatu uh, peristiwa yang sangat besar bagi keluarga kami ini uh, menjadi satu fenomena yang mencetuskan kesedaran yang sangat luar biasa dalam negara kita dan juga di Turki sehingga kan uh, ianya menjadi ikon kepada anak muda untuk bangkit kembali menghayati agama Allah Taala dan bersungguh-sungguh uh, memperjuangkan uh, agama Allah Ta'ala ini secara serius dan secara uh, sepenuh hati Sesekian so, uh, kami membagi dua tahap Saya akan bicara soal wawasan yang uh, saya tanamkan kepada Ammar Kemudian uh, maknya akan bicara mengenai Ammar ya. Ammar suka makan apa? Ya. Ammar kesenyum, senyum amat buat apa atau itu cerita itu amat, ha, itu maknya akan bercerita sebab uh, saya tak mau menangis lagi dah pada orang ramai ketika program bercerita sumbah sepatutnya mak dia menangis dalam live TV saya menjadi yang maco dalam TV tapi pada hari itu bila sebut sejak amal saya pula yang menangis mak dia pula yang bersemangat saya tak urani sentuh cerita bab apa, saya serah pada mak dia. Saya cerita bab yang tidak akan menyentuh nurani saya menyebabkan saya sebab dan tak mampu berbicara lagi. So sekalian, the, antara perkara yang terpenting uh, yang saya tanamkan kepada saudara mak iaitu kamu mesti ada wawasan hidup. Wawasan ada dua, saya kata. Satu wawasan ummatik supaya perjuangan untuk umat itu akhirnya menyambung kepada ganjaran Allah Ta'ala di hari akhirat nanti wawasan umat dan juga wawasan akhirat dua perkara ini penting kata. sebab agama Islam ini adalah agama wawasan Allah Ta'ala bicara wa ma'arsalna ka'illah rahmatanil alamin dalam surah Ambiya 21 surah 21 ayat 107, ini wa ma'arsalna ga'illah rahmat dan ila'alamin ini wawasan Allah SWT untuk Nabi Muhammad dan umatnya kamu adalah untuk menyerbakan rahmat Allah di muka bumi ini misi rahmatan alamin global sifatnya bukan rahmat untuk Malaysia bukan rahmat untuk orang Melayu bukan rahmat untuk pelajar-pelajar USM rahmatan alamin jadi wawasan umat ini sangat penting yaitu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu wawasan. Mesti ini yang saya katakan sebagai wawasan umat dik. Al Tariqah berbicara mengenai khairah ummah. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khairah ummatin nurjat lil nas bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Bahwa kamu adalah umat yang terbaik. Ya, umat yang terbaik untuk menyeru kepada yang ma'ruf mencegah dari yang munkar. Tu'minu billah dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini wabahat Allah Taala untuk kita untuk semua umat Islam. Yaitu menjadi umat yang terbaik itu mesti melaksanakan <coughs> amar ma'roof nahi munkar. Dan untuk melaksanakan amar ma'roof nahi munkar itu tuh minun minat minat mesti beriman kepada Allah SWT. Kalau beriman kepada Allah Dia mesti melakukan amar ma'roof nahi munkar. Hasilnya adalah umat yang terbaik. Jadi dua. Bawasan umat ini mesti jelas dalam pemikiran kita ya satu untuk menyebarkan rahmat Allah di muka bumi satu menjadi umat yang terbaik saya tanya ada sekali apa apakah kita umat Islam di dunia pada hari ini menjadi penyebar rahmat Allah di muka bumi ini adakah kita melaksanakan tugas ini tidak secara menyeluruh secara serpihan tidak adakah kita umat yang terbaik pada hari ini? tidak juga jadi saya kata Amal, kamu mesti ada wawasan itu bagaimana kita berdua? saya mengatakan selagi dunia ini tidak dikuasai ataupun umat Islam tidak kembali menguasai dunia ini selagi itu misi rahmatan dan alamin dan juga membentuk haramah yang tidak akan tercapai kuasa besar dunia ini mesti kita kuasai balik persoalan istighnaf kekhalifahan persoalan menguasai dunia untuk mencaturkan dunia ini supaya tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> okay, ini penting. Apa dia? Apa dia? Uh, kuasa besar dunia ini. Allah Taala berbicara dalam surah Ar Rum, surah yang ke 30 puluh. Bicara soal pertarungan dua kuasa besar dunia, yaitu Rum dan juga Persia, Dan akhirnya kemenangan dengan Rum dan Rom menguasai dunia selama lebih 800 tahun. Dan Rom dan Al Al-Quran itu bicara soal Rom yang berada di Konstantinopel. Sekarang di Istanbul. Bermakna siapa yang menguasai Konstantinopel? Dia menguasai dunia. Saya kata Ammar, selagi dunia ini tidak dapat dikuasai oleh umat Islam. Selagi itu misi rahmatan lil alamin tidak mungkin tercapai. Selagi itu umat yang terbaik itu tidak mungkin tercapai. Sebab yang menguasai dunia ini akan memastikan umat Islam yang sentiasa berpecah dan lemah sampai bila-bila. Oleh -bila. kerana itulah, look go for Turkey Pergi ke Turki. Kamu mesti ada satu semangat untuk bersama-sama dengan kebangkitan merampas semula ataupun mengembalikan kegunaan, kegunaan Islam itu dengan pergi ke Turki. Sebab Konstantinopel itu surah Arum bicara soal pertarungan kuasa besar dunia dan yang menguasai Konstantinopel menguasai dunia dan ternyata Rom telah menguasai dunia selama 800 tahun apabila kalah Parsi kemudian hadis Rasulullah SAW dalam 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 hadis Imam Ahmad ya yang terkenal mengenai Sultan Muhammad Al-Fatih la tuftahan al, -Fatih, Latuf al ya. Fala fala'imal amiru amiruha wa la'imal jaisul zalikal jaisul Rasulullah mengatakan kamu akan menguasai kuasa besar dunia pada waktu itu ia turun dan yang menguasainya adalah sebaik-baik raja sebaik-baik pemimpin dan sebaik-baik tentera hadis itu diungkapkan 800 tahun baru menjadi suatu realiti 800 tahun jadi kerana itu Sultan Muhammad Al-Fatih yang berjaya menembus mengalahkan Rom dan khilafah Utsmani yang bertahan selama 600 tahun menyebarkan Islam di seluruh menguasai dunia Islam menjadi kuasa besar dunia dan apabila Islam menguasai besar menguasai kuasa besar dunia ini maka misi rahmatan di dalam ini dapat dilaksanakan khairah umat ini dapat dilaksanakan karena itu visi kamu itu untuk rahmatan di alami